macam kita belajar dekat tingkatan 5 di mana kita akan belajar. Okay guys, ini merupakan buku matematik tingkatan 4 version lama, iaitu kita panggil KBSM. Ha, dia ada tulis kat sini. Okay, KBSM. Ini silibus lama yang kita takkan guna lagi untuk tahun 2020. Tapi sebelum kita nak campak dia keluar, apa kata kita tengok sikit dulu apa yang tajuk-tajuk yang ada dalam buku teks lama. Okay, dulu masa form 4 sebelum-sebelum ni, silibus ni dah terlalu lama dah, dah hampir berbelas tahun silibus KBSM. Jadi kita perlulah buat penambahbaikan dalam silibus ni supaya kita mampu bersaing di antara negara-negara Asia terutamanya. Kerana kalau kita dah, kita tengok dari segi keputusan Teams dan PISA, kita masih jauh ketinggalan, jauh tertinggal. Of course, jauh dah sangat tertinggal daripada Singapura. Tetapi kita juga dah tertinggal daripada negara Vietnam. Walaupun negara Vietnam masih belum dikategorikan sebagai negara maju, tetapi kita dah jauh ketinggalan dari segi STEM. Okey, itu Teams dan PISA di mana ia melibatkan subjek matematik. Okey, jadi kenapa kita kena perbaharui? Kerana kita nak menggalakkan lagi murid-murid supaya. Okey, dalam tajuk nombor asas ni, dia sama, lebih kurang sama je macam kita belajar dekat tingkatan 5, di mana kita akan belajar asas 2, asas. Oh, sebelum tu kita tengok kat sini kalau kita tengok dekat silibus baru ni, dulu masa budak-budak tingkatan 5 belajar KBSM, dia tak explain pun tentang asas 3, asas 4, asas 5, asas 6, asas 7. Kita just belajar asas 2, asas 5, asas 8 dan asas 10. Tapi kat sini dia tunjuk semua asas, asas 2 sampai asas 10. Sebenarnya tajuk. Okay guys, so memang betul lah cikgu dah tengok yang kita memang akan belajar semua asas. Maksudnya daripada asas 2 sampai asas 10. Okay, jadi itu untuk tajuk part 2, iaitu asas nombor. Okay, kita pergi dekat tajuk yang ketiga. Tajuk ketiga ni tentang penakulan logik. Okay, kalau penakulan logik ni, dia cerita tentang tajuk je. Okay, dia tukar tajuk je. Okay, sebab sebelum ni masa KSSM, tajuk dia adalah penakulan. Tajuk dia adalah penakulan matematik. Masa tu dia ada dekat bab bab 4 dalam KBSM. Sekarang dia dah tukar ke bab 3, penakulan logik. Jadi dalam tajuk ni kebanyakan murid-murid yang lemah boleh skor lah. Okay, okay. Kemudian bab yang keempat adalah tentang operasi ke atas set. Operasi ke atas set ni memang dah ada dah dalam form 4. Dalam form 4 KBSM, dia ada dekat tajuk yang, okay, dia ada dekat tajuk bab 3 set KBSM. Okay, jadi dia bawa balik tajuk tu, cuma dia melibatkan operasi saja. Jadi operasi tu tak silap cikgu kasih eh, kita tengok dulu. Okay, ni logical reasoning. So tajuk operation on set. So kalau kamu tengok kat sini, kita banyak belajar tentang kesatuan persilangan, pelengkap, set, set kosong, subset, tanda-tanda set dan unsur. Yang ini sambungan daripada apa yang kita dah belajar masa tingkatan 1. Ok,
Okay, so benda yang sama cuma telah diringkat, dikurangkanlah. Kalau dulu masa KBSM banyak lagi kita belajar berbanding yang baru ni. Okey, yang inilah yang paling penting sekali sebab ini merupakan betul-betul tajuk baru. Okey, tajuk baru iaitu rangkaian dalam teori graf. Okey, seriously cikgu pun tak ada idea lagi tentang tajuk ni, tapi cikgu dah tengok sikit-sikit lah. Rupanya tajuk ni memang banyak berkaitan tentang soalan kebat lah. Okay, kerana ia melibatkan tentang macam mana kita nak menghubungkan sesuatu rangkaian tu. Macam contohnya kalau hampa tengok kan dekat stesen kereta api kan, kalau kat KL tu macam ni. Contoh macam gambar ni kan, gambar ni dia sebab kita belajar tajuk network ni, kita boleh tahu macam mana kita nak bina jalan yang boleh berhubung, menghubungkan banyak tempat. Okey, ataupun kalau hampa biasa tengok ni, ini selalu ada dalam iklan kita, dalam iklan telekomunikasi, macam apa ni macam kalau hampa tengok kan yang jenis apa, ada DG kan, DG dia macam contoh kan, cikgu bukan nak kata DG, DG tu macam rangkaian dia boleh pergi kat mana, mana, mana. Okay, termasuk yang keenam. Yang keenam ni dah biasa belajar dah tentang ketaksamaan. Ketaksamaan ni simbol dia macam lebih besar, lebih besar sama, lebih kecil, lebih kecil sama. Okay, kita belajar. Cuma yang membezakan dia adalah sebab dia ada dua pemboleh ubah. Macam sebelum ni kita banyak belajar tentang satu pemboleh ubah, tapi sekarang dia dah fokus kepada dua pemboleh ubah. Okay, so cikgu highlight kat sini lah, supaya jadi rujukan pada hampa semua dekat luar sana. Yang lepas ni kita akan belajar tentang contohnya dia bagi 3x tambah 2y lebih besar daripada 10, macam tu contoh. Okey, okey, graf gerakan. Graf gerakan ni dia main daripada tajuk tingkatan 5. Tajuk tingkatan 5 yang silibus lama KBSM, nama dia adalah graf-gerakan. Dia ambil daripada tajuk 3 atau 5, cuma dia tukar nama tajuk tu jadi graf-gerakan. Sebelum ni tajuk dia adalah kecurunan dan luas di bawah graf. So dia lebih kurang benda yang sama, dan dia memang penting sebab dia melibatkan laju, jarak, masa, macam tu lah. Sebab benda ni, basic ni semua main daripada form 2, di mana hampa dah belajar dah tentang formula laju, formula pecutan, formula nak cari jarak. So hampa kena ulang kaji balik benda-benda tu sebab dia akan terkait balik pengetahuan sedia ada hampa tu kat situ lah. Okay, sukatan serapkan data tak terkumpul ni dia lebih kurang macam statistik. Dulu nama dia statistik, statistik. Okay, statistik. So dia melibatkan semua data-data. Dan kalau kita tengok tajuk ni, dia ada masa hampa tingkatan 1. Okay, dalam tajuk tingkatan 1 kita tunjuk sikit lah. Okay, nah macam ni. Okay, data-data macam ni kita pernah belajar kan masa dekat tingkatan 1. So lebih kurang macam ni lah, tapi dia lebih kurang kepada statistik, cuma dia tukar tajuk saja jadi sukatan serapkan data tak terkumpul. Data tak terkumpul ni macam mana tau? Macam ni data dia, ni data tak terkumpul lah. Cuma kita kena kumpulkan dalam bentuk jadual, dalam bentuk graf, itulah. Okay, dan kebarangkalian peristiwa bergabung ni dia main daripada tajuk form 5. Okey, tajuk form 5. So tajuk form 5 ni hampa dah pernah belajar juga kebarangkalian ni. Hampa biasa belajar masa dekat form 2, iaitu tajuk dia kebarangkalian muda. Okey, berapa belajar dah, iaitu macam mana kita nak membentuk ruang sampel.
Okey. Ha, jadi yang ni gabung pula. Yang apa belajar tu satu je, satu data. Maksudnya kalau cikgu baling sekeping baling satu biji dadu per ruang sampel dia. Jadi satu je kan. Sekarang bergabung maksudnya kita ada dua lah. Okey, dua benda. Okey, yang terakhir. Yang terakhir tajuk bab 10. Okey. Okey, yang terakhir tajuk bab 10 iaitu tajuk dia matematik pengguna, di mana tajuk dia di bawah pengurusan kewangan. Yang ni sambungan daripada form 3. Okey. Maksudnya orang pernah belajar lah masa dekat tingkatan 3. Tapi setakat ni feedback-feedback yang cikgu dapat, ramai yang tak suka tajuk ni. Tapi ampa kena lah cuba, sebab tajuk ni penting dalam kehidupan kita. Sebab zaman sekarang kebanyakan rakyat Malaysia ni tak reti nak urus duit. Bukan rakyat Malaysia, kalau cikgu pun rakyat Malaysia, masa cikgu pun tergolong dalam orang-orang macam tu lah. Jadi sebab itulah kita kena belajar tajuk ni, supaya esok bila kita kat luar sana, kita dah kerja, kita tahu macam mana kita nak urus kewangan kita. Okay, so apa kata kita overview sikit, macam mana kita nak buat perancangan kewangan, nak menguruskan kewangan, melibatkan wang-wang lah. Okay, ada sikit-sikit juga macam penyata-penyata kewangan lah, benda-benda ni semua. Satu benda yang baru. Okay. Tapi seronok kalau kita faham dan kita tahu macam mana kita nak buat. Okay. So nasihat cikgu, jangan jadikan tingkatan 4 ni adalah satu musim untuk kamu tak mau belajar. Okay, kamu kena ingat, kamulah batch pertama yang akan ambil SPM dalam format yang baru. Jadi biasalah kalau batch pertama format baru ni memang akan kecoh lah. Jadi nasihat cikgu, bersedia daripada sekarang, belajar betul-betul, insyaAllah kita pasti berjaya. Yang tak mau berjaya tu, dia memang akan selalu letak alasan, matematik susah lah, matematik susah lah, matematik susah lah. Padahal dia yang tak mau buat, dia yang tak mau usaha. Okay, orang yang nak berjaya ni, sesusah mana pun kita akan berusaha. Macam mana kita nak makan lah. Okay, walaupun kita tahu kita dah lapar, kita susah nak pergi ambil makan, tapi sebab nak mengenangkan perut kita yang lapar tu, kita akan sanggup bangun untuk pergi cari makan. Okay, sama juga dengan pelajaran ni. Pelajaran ni pun macam satu makanan, tapi makanan ni akan kekal selama-lamanya. Yang kita makan nasi, makan roti semua tu hanya set je, lepas buang, lepas tu lapar balik. Tapi ilmu ni adalah satu makanan jiwa yang dia akan ada dalam hati kita, akan kita bawa sampai bila-bila. Okay guys, so kalau hampa nak cikgu bantu hampa dalam matematik yang baru ni, hampa jangan lupa like, subscribe dan komen dekat YouTube channel cikgu. Thanks pada siapa-siapa yang dah view dan yang support cikgu. Terima kasih cikgu ucapkan. Love you guys. See you next video. Bye.